Ya. Ya, oke. Oke, coba ulang balik. Oke, dalam manusia dan mamalia ini dia lain, dia mempunyai sistem peredaran. Ada orang lagi masuk di Jepang. Ada orang masuk betul. Ya. Oh, oke. Lanjut ya. Oke, dalam manusia dan mamalia yang lain mempunyai sistem peredaran darah ganda 2. Ganda 2 ini terdiri daripada sistem peredaran pulmonari dan sistem peredaran sistematik. Jadi sebenarnya murid-murid perlulah membuat pembacaan aktif, membandingkan dan membezakan dua sistem ini, yaitu sistem peredaran pulmonari dan sistem peredaran sistematik. Sistem peredaran sistematik. Oke, ada apa perbedaan dia? Oke, kemarin teacher sudah bagi tahu bahwa jantung ini bertugas untuk mengepam darah ke seluruh badan. Dia macam pam lah, dia mengepam darah ke seluruh badan. Jadi peparu pula fungsi dia, di mana tempat pertukaran gas karbon dioksida dan gas oksigen berlaku. Oke? Ingat, peparu ini tempat karbon dioksida dan oksigen. Oke? Oke, di mana dari peparu kan yang teacher cakap tadi, peparu ini akan menukarkan gas karbon dioksida dan oksigen. Selepas dia bertukar, oke, dari peparu ada yang warna merah adalah darah ada oksigen. Darah ada oksigen ini akan masuk ke jantung, dari peparu masuk ke jantung, supaya jantung ini boleh pump darah ke seluruh badan. Jadi kalau kamu tengok kemarin kamu lukis jantung tuh ada ini adalah apa, ini adalah apa, ada dia punya fungsi-fungsi itu kan. Oke? Gimana dia keluar? Ini apa nih? Pulmonari apa? Arteri apa? Oke, ventricle kiri, ventricle kanan apa? Oke, ini jantung yang kemarin. Oke, selepas itu jantung ini mengepam darah yang ada oksigen, warna merahnya ada oksigen. Dia mengepam melalui jalan raya ataupun salur darah arteri ke seluruh badan, kecuali peparu. So peparu dari bagian atas ini peparu, ini seluruh badan kecuali peparu. Oke, arteri yang kemarin juga explain, kalau kita ingat arteri itu salur darah yang tebal, dinding dia berotot lagi kan. Kan ada cikgu ajar kemarin kan supaya kamu ingat arteri tebal, vena nipis. Oke, selepas dia pergi darah ini ke seluruh badan, dia memberikan oksigen kepada badan-badan kita lah supaya dia macam kelihatan hidup lah begitu. Selepas itu dia akan mengangkut karbon dioksida. Ya, sebab di sini bertukarkan karbon dioksida dan oksigen, dan selepas itu darah itu kasih turun penumpang dia yaitu oksigen, dan dia mengangkut penumpang baru yaitu karbon dioksida melalui jalan raya bernama vena. Oke, warna biru ini dia ada karbon dioksida saja, oke? Oke, dia akan jalan masuk ke jantung di sini. Selepas itu, yang kemarin kalau kamu ada lukis, darah itu masuk, dia injak lagi, terus masuk sini lagi kan? Oke, dia akan masuk sini, dia pergi mana terus tuh? Balik rumah. Nah, dia akan pergi ke peparu. Oke, peparu ini karbon dioksida akan keluar melalui hidung kita hembusan. Nah, pas terus kita tarik lagi, sama juga dia punya peredaran lah, peparu, terus masuk lagi jantung, pergi lagi seluruh badan. Gitulah dia punya jawabnya, kan? Oke, jadi kesimpulan dia untuk sistem peredaran pulmonari, di mana darah itu beredar dari peparu
ke vena pulmonari, ke jantung, ke arteri pulmonari, ke peparu balik. Dia situ-situ aja. Itulah dia melalui pulmonari. Oke, dia melalui pulmonari yaitu dari vena, pergi jantung, dari arteri pulmonari, pergi peparu. Jadi itulah dia dipanggil sistem peredaran pulmonari. Kalau sistematik pula, darah ini berjalan melalui seluruh badan ke vena, tapi tidak pulmonari, ke jantung, ke arteri, ke seluruh badan lagi. Begitulah dia punya cairan. Oke, boleh paham? Oke, jadi sebenarnya kita mau mempersembahkan jantung sebenar nih seperti jantung biri-biri. Ini kalau boleh nih kita membuat pembedahan jantung biri-biri nih tau. Tapi bikin takut pula kan. Kasihan tuh biri-biri. Kena ambil jantung dia. Jadi nak manusia punya jantung. Oke. Oke, next pula. Oke, siapa di hospital tuh sekarang tuh? Di hospital dia macam nih. Dokter ini mendengar bunyi lup dup semasa semasa jantung berdenyut. Oke, pernahkah Anda mendengar bunyi lup dup yang dihasilkan oleh jantung yang berdenyut? Duk duk begitu. Oke? Antara bunyi lup dan dup ada beza, lup dup gitu. Manakah yang lebih kuat? Bagaimanakah bunyi lup dup itu dihasilkan? Oke. Apa itu bunyi lup dup? Ada dia punya sebab lah kenapa. Oke. Jadi sebenarnya ada video yang perlu dilihat di sini. Oke, nanti teacher copy paste kan video ini, jadi kamu tinggal sendirilah. Oke. Dan kita punya apa beza loop tadi, dan kamu akan buat nota yang inilah, di mana bunyi dup itu dihasilkan. Oke, bunyi dup itu dihasilkan dengan penutupan injap sabit. Injap sabit pada aorta dan arteri pulmonari semasa pengenduran ventrikel berlaku. Oke, keadaan ini dikenali sebagai diastol, di mana bacaan tekanan darah yang mengalir mengisi jantung kita dipanggil bacaan tekanan diastolik. Oke, bunyi loop pula dihasilkan penutupan injap trikuspid dan bikuspid. Ada beza di sini ya. Ini injap sabit aorta dan arteri pulmonari, ini trikuspid dan bikuspid. Di antara atrium dan ventrikel semasa pengencutan ventrikel berlaku. Jadi keadaan ini dipanggil sistol, di mana bacaan tekanan darah yang mengalir keluar dari jantung dipanggil sistolik. Oke? Beza dia adalah sabit di mana? Aorta. Mana sabitnya? Mana tuh sabitnya? Coba siapa yang dapat? Ini pula bunyi yang lain. Ini yang di luar, ini yang di dalam kan? Oke, ingat. Ini terbuka, ini terbuka. Boleh? Bisa. Oke, jadi yang ini macam cikgu jawab kemarin, bila kamu buat nota, kamu hanya lukis, lepas tu kamu yang cikgu garis ini itu poin-poin yang kamu perlulah. Dup, penutupan. Nah, ini penutupan injap sabit pada aorta. Ini nah penutupan dia sebenarnya. Ini penutupan dia sebenarnya. Oke, terima kasih. Oops. Oke ya. Oh ya, hilang pula. Hilang pula. Lemak. Oke, ingatan? Boleh? Oke, jadi ini pun kamu kena lukis dan
buat nota ringkas, paling ringkasnya dalam poin sahaja. Oke. Oke, sebenarnya itu saja. Tapi pula teacher mau teacher sebenarnya membuat eksperimen lagi ini, tapi mungkin besok lah, sebab terlalu banyak nanti kamu membuat. Hah? Mau lagi? Sambung? Enggak. Enggak. Oke. Satu, sistem peredaran ganda 2. Kedua, denyutan jantung. Kenapa ada denyutan jantung itu? Oke. Duk, duk. Begitu batu sebenarnya. Oke, kalau siapa yang di hospital, minta pinjam dokter itu stetoskop dia. Kalau lah, kenapa lagi? Oke. Dan pengukuran tekanan darah. Oke, kita tengok dulu tekanan darah ini yang kenapa kita mau ukur tekanan darah. Oke. Oke, tekanan darah lazimnya diukur dengan menggunakan alat sfigmomanometer. Contoh sebut tuh sfigmomanometer seperti ini. Oke. Tapi ini zaman dulu-dulu punya ini. Oke, pengambilan bacaan tekanan ini daripada tekanan yang tadi itu diastolik dan sistolik itu boleh dengar demnya loop itu. Jadi alat ini dia membaca tekanan berdasarkan bunyi itu. Oke, kalau bunyi mungkin terlalu kuat ke apa, dia akan boleh detect lah sama ada tekanan itu tinggi ataupun tidak gitu. Oke, jadi penggunaan sfigmomanometer adalah untuk melihat tekanan darah kamu. Kalau tekanan tinggi bagus gitu, tekanan darah rendah bagus gitu kan. Oke. Oke, bacaan tekanan sistolik bagi pemuda lazimnya 120 sahaja. Tekanan diastolik adalah 75. Oke. Ada kalau kamu kalau mama kamu ada yang bagi tahu lah. Tekanan darah atas, tekanan darah bawah, dia cakap begitu kan. Itu adalah tekanan darah atas ialah tekanan sistolik. Tekanan darah bawah itu tekanan diastolik. Oke. Oke, ini pun cuma kamu buat. Jadi untuk yang tekanan darah macam nih, tekanan darah biasanya ditulis 120, 75. Di mana ini atas kononnya, kena panggil selalu atas, ini bawah. Kalau kamu tengok 120 tuh macam oke lah tuh, normal, 75 pun normal. Oke. Oke, jadi denyutan nadi itu kita mendengar untuk denyutan dan nadi itu dihasilkan oleh pengecutan dan pengenduran dinding arteri yang berotot. Oke, berikan 2 contoh keadaan dalam kehidupan seharian Anda yang meningkatkan kadar denyutan nadi. Oke, apa? Kamu tahu denyutan cikgu nafas saya begitu kan? Oke, bagi cikgu 2 contoh di kehidupan seharian kamu yang menyebabkan kamu berdebar-debar lah, kadar denyutan nadi tinggi. Apa contoh? Takut. Contoh cikgu bagi 1, kena kejar anjing gitu. Nah, kejar anjing. Ya. Kena kejar anjing, emang denyutan tinggi. Lagi? Cerita seram. Hah? Cerita seram. Cerita seram, oh iya betul. Loh, pingsan tuh kan. Oke, lagi? Adi. Apa lagi, Adi? Bermain game. Panas begitu kan? Iya. Oke. Brian? Buat activity berlari ke panat kena suruh sapu sana sapu sini gitu. Ya. Ya betul, itu adalah contoh-contoh dia di mana bila kita banyak menyapu apakah berlari penat begitu banyak activity yang kita buat akan meningkatkan kadar denyutan nadi kita. Oke, jadi
Cikgu mau kamu buat eksperimen di rumah di sini. Di mana cikgu mau kamu ambil jenis activity ini ada di sini sekejap lagi ya. Dan yang bergerak balas kadar denyutan dan nadi dan tempo masa aktiviti. Oke, macam ni ya prosedur dia. Oke, kamu berehat secara 5 menit, kemudian kamu ambil denyutan jantung kamu. Kamu tengok gini, dalam 10 saatan berehat dulu 5 menit, 5 menit kamu ambil di tangan tuh. Oke. Di tangan dalam masa 10 saat kamu tengok handphone lah dalam 10 saat berapa nadi kamu. Oke? Oke, boleh? Boleh. Itu angkat. Oke. Lepas tu oke. Bilangan dalam tempo 10 saat berapa dan kadar nadi bilangan denyutan dalam 1 menit juga. 1 10 saat, 1 menit. 1 menit tu 60 saat lah. Oke. Untuk yang berehat. Rehat dulu 5 menit ah. Oke, lepas tu 5 menit ah, semua 5 menit kamu buat. Jadi macam 15 menit 20 menit je lah. Kamu ini eksperimen untuk kamu buat di rumah lah sekarang lah. Oke, selepas itu kamu berjalan perlahan-lahan selama 5 menit juga. Kamu pusing-pusing lah di mana-mana. Pusing perlahan-lahan. Ya, pastikan berjalan secara perlahan-lahan 5 menit. Dan kamu kira lagi denyutan itu tadi dalam masa 10 saat dan 60 saat. Dan 5 menit lagi. 5 menit, 5 menit lagi berlari. Berlarilah setempat ke di manakah. Pusing-pusing sana dapur ke sana ruang tamu dalam masa 5 menit. Lepas itu kamu kira lagi kamu punya denyutan jantung sama juga. Jadi cikgu minta kamu tuliskan eksperimen ini dan jawab apakah hipotesis diterima, di mana hipotesis kamu semakin aktif aktiviti fisikal, semakin tinggi kadar denyutan jantung. Betul ke tidak? Oke, tadi kamu rehat 5 menit, lepas itu kamu jalan pelan-pelan, terus kamu berlari. Jadi adakah semakin meningkat kamunya kadar denyutan jantung itu? Oke? Ya. Oke, tapi kalau iya, cikgu mau tengok dulu keputusan dia, selepas itu baru kamu jawab kesimpulan nih dan soalan ini di buku. Oke, boleh? Oke, ini bagi masalah sampai besok. Kamu buat dalam bila-bila sahajalah. Oke? Kan? Nah, kenapa si Hadi itu? Ada cikgu. Oke, kakak. Oke ya. Panat sudah dia. Ya, itu saja. Kamu lagi banyak. Enggak ada cikgu. Banyak sudah netizen. Tapi kiranya ini karena lukis buat nota, ini pun buat nota yang ini dan kamu tinggal video dan seterusnya kamu buat eksperimen. Mungkin teacher bagilah sampai besok. Besok cikgu tidak bagi tugasan lah, cuma besok cikgu bagi saja. Penerangan sajalah sebab banyak sudah kamu buat hari ini kan. Kamu buat eksperimen, kamu buat nota lagi begitu. Oke? Boleh? Boleh. Oke, jadi paham ya? Paham. Oke. Itu saja untuk hari ini. Kita jumpa lagi pada kelas yang akan datang. Oke, boleh? Iya. Oke. Just screenshot. Oke, peace. Gini. 1, 2, 3. Oke. Thank you semua. Bye. Teacher. Bye-bye. Bye. Bye. Bye.